kecerdasan buatan AI dalam perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan. Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda Awani Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro Awani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan berada di Johor Bahru bagi menghadiri beberapa program termasuk Majlis Penyempurnaan SPAN menghubungkan Malaysia dan Singapura bagi projek Rapid Transit Sistem Link di tapak Marine Projek RTS Link. Sementara itu, Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasuddin Ismail adakan lawatan kerja ke kawasan terjejas banjir di Johor. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq mengadakan lawatan kerja ke Pulau Pinang bagi meninjau gangguan bekalan air di negeri itu. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani. Sensasi. Juri-juri pun kami berbalah. Awak jangan tunjuk pandai. Para juri semakin bijak. Seperti saya kata, Dayan, Trisha. Bukan Oki? Bongkar siapa di sebalik topeng. Kau adalah Yan Zin. Demak Singa Malaysia. Siaran langsung di Astro Warna dan Astro Go. Sertai peraduan misi-misteri dan menangi TV 4K 65 inci setiap minggu. Masanya ketabahan diuji. London Derby. Kejayaan memihak kepada yang berani. Tekanan meningkat dengan kehadiran juara bertahan. Siapa yang lebih cekal saat Manchester United bertemu Spurs? Dalam persaingan ini, lahirnya Wira. Premier League secara langsung di Astro. Kerajaan melaksanakan audit subsidi minyak masak selepas ia dijangka meningkat 4 kali ganda menjelang hujung tahun depan. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM memilih Sabah sebagai kanvas kajian bagi meremajakan semula organisasi itu. Sarawak telah menerima kehadiran 3.18 juta pengunjung ke negeri itu, melepasi lebih awal sasaran untuk tahun 2023. Sabah dan Sarawak mempunyai potensi besar sebagai pelengkap pusat ekonomi di Semenanjung. Sensasi. Juri-juri pun kami berbalah. Awak jangan tunjuk pandai. Para juri semakin bijak. Seperti saya kata, Dayan, Trisha. Bukan Oki? Bongkar siapa di sebalik topeng. Kau adalah Yan Zin. Demak Singa Malaysia. Siaran langsung di Astro Warna dan Astro Go. Sertai peraduan misi-misteri dan menangi TV 4K 65 inci setiap minggu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Rozman dan ini Niaga Awani. Dalam jam ini kami akan bawakan pelbagai perkembangan terkini niaga, ekonomi dan pasaran dari tempatan hingga ke antarabangsa bersama ahli panel jemputan yang akan kebawakan selama 1 jam 30 minit. Dan saya akan mulakan dengan laporan pertama iaitu kadar pengangguran global dijangka meningkat pada tahun ini. Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB berkata kebimbangan itu meningkat ketika dunia berdepan dengan keadaan produktiviti tidak stabil, ketidaksamaan dan inflasi yang tinggi. Agensi Buruh PBB berkata pemulihan ekonomi daripada pandemik COVID-19 amat perlahan, ditambah pula ketegangan geopolitik dan inflasi yang berterusan sehingga mencetuskan langkah agresif oleh Bank Pusat. Menurut Pertubuhan Buruh Antarabangsa ILO, pertumbuhan global pada 2023 adalah lebih tinggi daripada jangkaan dan pasaran buruh menunjukkan daya tahan yang mengejutkan. Bagaimanapun, perolehan gaji semakin merosot di kebanyakan negara G20 kerana kenaikan gaji gagal selari dengan inflasi. Pada tahun 2022, kadar pengangguran global
berada pada tahap 5.3% dan mencatatkan peningkatan sederhana pada tahun selepas. Pada tahun lepas itu kepada 5.1%. Bagaimanapun pada 2024, tambahan 2 juta dijangka mencari pekerjaan dan sekaligus meningkatkan kadar pengangguran global kepada 5.2%. ILO dalam laporan trend pekerjaan dunia dan tinjauan sosial untuk 2024 menambah ketidaksamaan yang semakin meluas dan produktiviti tidak stabil menjadi punca kebimbangan itu. Nigeria, Norway. MIDF Research mengunjurkan purata kadar pengangguran pada 3.4% pada 2024 dan 3.3% dalam 2025. Firma penyelidikan itu menjangkakan pasaran buruh di Malaysia dijangka terus mengukuh pada 2024 dan 2025 disokong oleh momentum yang menggalakkan dalam ekonomi domestik dan pemulihan perdagangan luar. Dalam nota penyelidikannya, MIDF Research berkata pengambilan semula pekerja asing di Malaysia berkemungkinan mendorong pengambilan pekerjaan secara keseluruhan dan mengurangkan kadar pengangguran. Sehingga suku ketiga 2023, pengambilan pekerja asing hampir 0.8% lebih rendah daripada tahap pra-pandemik. Setakat tempoh 11 bulan 2023, guna tenaga meningkat 2.4% tahun ke tahun, manakala pengangguran berkurangan sebanyak 8.3% tahun ke tahun dan kadar pengangguran purata pada 3.4%. Firma itu berkata risiko negatif terhadap pasaran buruh Malaysia antara lain adalah pemulihan perdagangan luar yang lebih lemah daripada jangkaan dan penurunan harga komoditi global. MIDF Research mengulas tentang pasaran buruh Malaysia susulan statistik tenaga buruh November 2023 yang dilaporkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM menunjukkan penurunan 3.3% dalam kadar pengangguran kembali ke paras pra-pandemik. Pasaran pekerjaan yang semakin kukuh akan mengukuhkan lagi perbelanjaan pengguna dan menyokong pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK keseluruhan untuk suku keempat 2023 dan sepanjang 2024. Firma pendidikan itu turut menjangkakan purata kekosongan jawatan akan berlegar pada paras 100,000 hingga 150,000 sebulan untuk 2024 di tengah-tengah pemulihan perdagangan luar dan permintaan domestik yang berdaya tahan. Firma itu berkata kadar pengangguran direkodkan dalam Januari dan Februari 2020 masing-masing pada 3.23% dan 3.31%. Ia menambah bahawa kadar tenaga buruh dan guna tenaga masing-masing terus berkembang sederhana tahun ke tahun sebanyak 1.7% dan 2%. Baik, baru ini DOSM telah mengeluarkan antara laporan atau pendapatan kajian terkini. Bagaimanakah prestasi pengangguran untuk kita saksikan pada tahun lepas iaitu pada bulan November 2023. Kalau boleh saya perincikan iaitu antara beberapa aspek untuk kita fahami lebih terperinci. Apakah ataupun kadar pengangguran di Malaysia pada bulan November 2023 iaitu berada pada paras 3.3% dan ini dikatakan telah cecah pada paras iaitu telah kembali kepada paras pra-pandemik iaitu sebanyak 3.3% yang telah dicapai pada tahun lepas. Dan untuk pengangguran jumlahnya adalah sebanyak 569,000 yang telah dicantakkan pada bulan November iaitu sedikit penurunan berbanding Oktober daripada 570,000 kita dapat saksikan penurunan secara bulan ke bulan iaitu sebanyak 0.3% dan 5.3% ni adalah penurunan yang kita dapat saksikan daripada November 2022 sehinggalah November 2023 iaitu antara data terkini dan terbagi kepada dua iaitu penganggur aktif dengan penganggur tidak aktif di mana yang aktif telah mencatatkan sebanyak 79.9% dengan jumlah sebanyak 454,000 yang telah dicantakkan pada November. Manakala penganggur yang tidak aktif kita dapat saksikan iaitu peningkatan sebanyak 20.1% dengan mencatatkan daripada bulan Oktober sehingga November peningkatan sebanyak 114,000 adalah jumlah penganggur tidak aktif. Selain itu, selain untuk kita saksikan daripada jumlah
penganggur dan kadarnya, kita mahu saksikan bagaimanakah kadar penyertaan tenaga buruh iaitu ataupun dipanggil KPTB yang telah mencatatkan sebanyak 70.1%. Dan kadar penyertaan ini kita dapat saksikan peningkatan daripada tahun ke tahun sebanyak 0.3 mata asas. Manakala bulan ke bulan ia kekal pada kadar penyertaan tenaga buruhnya. Selain itu, untuk kita saksikan berapakah jumlah tenaga buruh yang kita dapat saksikan daripada bulan Oktober sehingga November, ia telah meningkat kepada 17 juta jumlah tenaga buruh yang telah direkodkan pada November 2023. Tambahnya untuk kita saksikan iaitu kadar penyertaan tenaga buruh mengikut jantina, iaitu kumpulan lelaki adalah lebih tinggi daripada wanita sebanyak 82.9% berbanding wanita yang mencatatkan lebih daripada separuh sedikit iaitu 56.4%. Lelaki adalah lebih tinggi yang dapat kita saksikan penyertaannya dalam pasaran buruh. Selain itu, untuk kita saksikan penduduk yang bekerja juga meningkat daripada bulan Oktober sehinggalah November tahun lepas kepada 16.43%. Bulan ke bulan dan tahun ke tahun kita dapat saksikan penduduk bekerja terus meningkat. Dan tambahnya lagi untuk kita saksikan penduduk bekerja mengikut taraf pekerjaan yang terbahagi kepada 4 komponen iaitu majikan, pekerja keluarga tanpa gaji, bekerja sendiri dan pekerja. Dan pekerja adalah komponen yang tertinggi memenuhi iaitu penduduk bekerja sebanyak 75.3%. Diikuti juga dengan yang kedua tertinggi adalah bekerja sendiri telah mencatatkan 18.2%. Dan kita dapat saksikan ini semua setiap bulan dan setiap tahun kita dapat saksikan peningkatan kepada setiap komponen ini. Dan antara yang data lain yang mahu kita saksikan adalah luar tenaga buruh yang telah mencatatkan, kita dapat saksikan sedikit penurunan iaitu November telah mencatatkan sebanyak 7.24 juta. Dan antara faktor luar tenaga buruh adalah disebabkan kerja rumah ataupun tanggungjawab keluarga. Mereka harus menjaga rumah dan keluarga mereka membuat keputusan. Ini adalah merupakan komposisi utama luar tenaga buruh yang merekodkan sebanyak 42.6% adalah kerja rumah atau tanggungjawab mereka kepada keluarga dan 41.1% mereka masih bersekolah. Dan ini adalah antara komponen ataupun kita dapat saksikan angka-angka di bawah luar tenaga buruh yang dapat direkodkan pada November 2023. Dan sudah tentu kita ingin memahami lagi bagaimanakah ia mencerminkan prestasi pasaran buruh kita. Sudah tentu kita mempersilakan Profesor Madya Dr. Firdausi Sufian merupakan Profesor Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UiTM Sabah. Saya nak ucapkan terima kasih Prof kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Prof, seperti antara data yang saya kongsikan daripada Dr. Osman tadi, sudah tentu kita dapat saksikan pengangguran turun iaitu kadar penyertaan tenaga buruh meningkat, good numbers, dan kita harap ia akan teruskan momentum ini sehingga 2024. Mungkin doktor boleh bantu kita faham dua keadaan ekonomi yang okey. Baik, saya akan berhenti seketika. Ini adalah perkembangan yang baru saja kami terima iaitu ketika ini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika ini sedang menghadiri majlis penyempurnaan SPAN menghubungkan Malaysia dan Singapura bagi projek Rapid Transit System Link RTS Link di tapak Marine Project RTS Link Jalan Ismail Sultan Johor Bahru. Kita ikuti sedikit perjalanan majlis tersebut. Baik, kami akan bawakan iaitu perincian di astrawani.com untuk perkembangan lanjut. Dan kita akan teruskan perbincangan kita mengenai untuk kita lihat bagaimanakah pengangguran yang telah turun kepada paras pandemik ini. Apakah strategi untuk kita mengekalkan momentum positif ini bergerak ke hadapan. Kita masih lagi bersama tetamu kita, Profesor Madya Dr. Firdausi Sufian. Saya nak ucapkan terima kasih doktor kerana masih setia bersama kami. Kembali balik kepada soalan saya bercakap mengenai angka-angka tersebut. Ini menunjukkan Malaysia meneruskan momentum positif dalam pasaran buruh, pasaran pekerjaan ini. Jadi mungkin doktor boleh bantu kita faham dua keadaan ekonomi yang kongsikan paras yang sama iaitu 3.3% iaitu sebelum waktu pandemik dan selepas pandemik. Apakah realiti yang dapat kita fahami antara kedua-dua konteks ekonomi ini? Ya,
Terima kasih. Seperti Nina katakan tadi, kalau lihat pada data-data yang ada, ini memang good numbers ya. Dan kalau kita lihat memang pun ada penurunan yang ketara daripada COVID-19 itu, sehinggalah sekarang ini adalah tanda pemulihan sebenarnya. Antara tanda pemulihan ya, mana sekarang kita lihat 3.3% kadar pengangguran. Namun kalau kita lihat trend sebelum pandemik itu, memang kadar pengangguran Malaysia itu adalah berada dalam paras 3.1% pada 2015 dan juga 3.3-3.4 antara 2015 hinggalah 2019 ya. Jadi memang konsisten ya. Tapi kalau kita lihat kalau lebih belakang, kalau kita lihat trend sebelum ini 27 tahun dulu pada 1997 kadar pengangguran itu hanya 2.4% ya. Dan kita juga pernah mencatat kadar pengangguran yang amat tinggi ya, betul pada 1980-an ni semasa komoditi krisis. Namun apakah data-data yang kita dapat lihat kalau melihat secara umum trend ini adalah menunjukkan bahawa ekonomi ini menunjukkan bahawa perancangan kerajaan yang ada sekarang ini menunjukkan ada pemulihan. Sebab kalau kita lihat kadar pengangguran pada COVID-19 dan 2 tahun pada ketika itu memang amat tinggi ya. Dan kalau kita bandingkan sekarang 3.3% ini dengan rakan-rakan kita di Asia Tenggara, contohnya di Filipina, Brunei dan juga Indonesia, masing-masing mencatatkan kadar pengangguran lebih daripada 4.6% ya. Jadi ini menunjukkan pertama ada beberapa indikator yang boleh kita katakan sebagai good news lah. Tapi itu antara good news ya, contohnya pelaburan swasta yang makin meningkat. Ini menunjukkan bila pelaburan itu meningkat, maka pasaran buruh pun berkembang kerana memerlukan lebih ramai orang bekerja. Dan juga pengeluaran dan juga permintaan domestik yang juga meningkat ya, terutamanya daripada sektor perkhidmatan. Kalau kita lihat pelancongan contohnya, apabila kerajaan memberikan visa bebas untuk China dan juga India, ini sudah tentu akan merancangkan lagi ekonomi pelancongan. Dan selain daripada itu, yang berkait rapat dengan perkhidmatan sudah tentu pedagangan borong runcit, makanan, logistik ya, dan juga ini termasuk sektor pembuatan, pembinaan dan pelombongan. Jadi kita juga nampak tadi pelancaran projek ya antara Singapura dan Malaysia itu satu lagi perkembangan yang baik, di mana sudah tentu projek-projek seperti ini akan memerlukan lebih ramai pekerja. Jadi ini kita nampak secara umum ya korespon dengan pertumbuhan ekonomi Malaysia secara umum. Sebab kalau kita lihat apabila pelancaran padu itu, kita lihat ada 1.7 million pertubuhan perniagaan itu dapat mampu menghasilkan 1.79 trilion KDNK negara. Dan sudah tentu KDNK yang begini besar ni bermaksud kita memerlukan lebih ramai pekerja. Namun realitinya amat berbeza sekiranya KDNK itu tinggi tapi kadar pengangguran itu pun tinggi juga. Itu ada masalah sedikit ya dari segi struktur ekonomi. Namun Malaysia tidak dalam keadaan itu. Pertumbuhan seperti mana DOSM unjurkan pada tahun ini antara 4 hingga 5%, dan pada masa yang sama juga kadar pengangguran dalam keadaan yang sehat. Jadi saya rasa ini adalah satu perkara yang baik. Namun untuk 2024 ini sudah tentu pasaran buruh ini memang mempunyai cabaran ya, sebab tahun ini kita tahu bahawa memang tahun ini secara global ya, kalau kita lihat geopolitik dan juga tension di antara China dan juga Amerika Syarikat ini masing-masing mempunyai pendekatan sekatan tersendiri secara eksplisit dan juga implisit. Apatah lagi kerajaan Amerika Syarikat pula memperkenalkan US Chips Act, dan manakala China pula antaranya ya purchase subsidi untuk EV ya. So kedua-dua ini sebenarnya kita tidak ada kawalan terhadap
perkembangan global ini, walaupun kita tahu memang banyak tidak ketentuan, sebab kita tahu menurut data-data yang ada ini Amerika Syarikat pertumbuhan mereka tidak akan melebihi daripada 2%, maka China pula kalau kita tengok dari segi hartanah dan juga perkembangan ekonomi itu tidak melebihi daripada 5%. Namun dan juga permintaan komoditi yang mungkin akan boleh kita tengok memang ada penurunan. Namun ini semua bukan mungkin ini adalah pertumbuhan global kadang yang kita tidak ada kawalannya. Namun kita fokus apa yang dalam kawalan kita, iaitu itu domestic economy kita. Maka bila kita bincang tentang domestic economy kita, di sinilah sebenarnya peranan dasar-dasar kerajaan memainkan peranan penting untuk pertama memastikan keyakinan pelaburan akan terus meningkat seperti mana tahun lalu dan juga tahun ini, dan kita mengembangkan permintaan domestik dan juga aktiviti perniagaan seperti mana yang sudah ada di dalam NIMP dan juga Plan Ekonomi Madani. Saya rasa ini sudah amat jelas, ya. Jadi ini yang sebenarnya yang kita kena kukuhkan agar pasaran buruh akan terus berkembang. Pasaran buruh akan terus berkembang sekiranya kita mempunyai keterjelasan dasar, terutamanya pelaburan kita. Contohnya sekiranya China dan juga US masing-masing mempunyai sekatan tersendiri, namun kita kena fokus comparative advantage kita itu semiconductor, di mana Malaysia mempunyai mengawal 13% dalam pengeluaran global. Itu adalah antara comparative advantage kita. Namun ini adalah satu di mana kita kena lihat, ya, dasar-dasar kita ini, dan pada masa yang sama juga ada juga aspek-aspek di mana aspek yang kita kena fokus selain daripada pengangguran, ya. Kita juga ada fenomena contohnya underemployment, tapi ini telah ditangani dengan adanya dasar gaji progresif. Saya rasa tahun ini pada tahun Jun ya, kerajaan akan memperkenalkan dasar gaji progresif ini sudah tentu akan meningkatkan lagi pasaran buruh itu, terutamanya di mana yang penganggur yang tidak aktif itu, yang penganggur tidak aktif mengikut definisi adalah rasa tidak ada peluang pekerjaan ataupun tidak ingin bekerja, ya. Tapi dengan adanya gaji progresif ini sudah tentu mungkin akan merancangkan lagi ekonomi. Dan pada masa yang sama juga untuk menangani penganggur yang tidak aktif ini adalah penstrukturan ekonomi seperti mana dalam Plan Ekonomi Madani itu. Kita kena faham bahawa seperti untuk kalau kadar pengangguran itu rendah, namun gaji tidak meningkat ataupun pengeluaran masih lagi bergantung dengan separa mahir ke bawah, ini akan memberi sedikit masalah tentang ekonomi kita. Dan oleh yang demikian, di sinilah Plan Ekonomi Madani itu kita harus tekankan, terutamanya moving up the value chain. Di sinilah kita punya pekerja-pekerja ini, terutamanya tenaga buruh kita haruslah mempunyai skill, dan dasar kerajaan untuk upskilling ini amat penting, ya. So jadi ini adalah antara aspek-aspek yang kita dapat lihat pada 2014. Namun secara keseluruhan kita dapat lihat memang realitinya kita tidak kembali kepada pra-pandemik. Namun saya yakin pada tahun ini mungkin kadar pengangguran pada 2024, yang penting tidak ada beautiful surprise ataupun apa-apa event yang luar jangkaan itu, mungkin kadar pengangguran kita mungkin akan berada dalam tahap 3.2, 3.1 itu dalam ujung tahun ini. Dan seperti mana juga dalam data-data yang ada itu mungkin tahun 2025 itu 3%. Jadi kita kena lihat pertama ada yang di luar kawalan kita itu global, tapi pada masa sama ada juga dalam kawalan kita di mana kita harus fokus dan melaksanakan dasar-dasar kita dan memberi keterjelasan dasar-dasar itu amat penting agar kita dapat terus mengukuhkan pasaran buruh di Malaysia ini. Baik,
Prof, sudah tentu kita dapat lihat angka-angka ini menunjukkan ia memasuki tanda-tanda pemulihan. Sudah tentu kita dapat menjangkakan prestasi akan lebih baik, namun banyak aspek yang perlu kita teliti seperti yang Prof kata tadi, iaitu faktor dalaman, faktor global. Walaupun faktor global lebih sukar untuk kita kendali, namun kita harus lihat kepada pengukuhan terhadap perkara yang lebih perkara yang kita boleh kawal lagi, seperti iaitu faktor dalaman. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Prof Madya Dr. Firdausi Sufian, Profesor Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi UiTM Sabah kerana bantu kami faham melebihi tentang data ini. Ecomed Holdings Berhad menerusi Ecomed Sdn Berhad memeterai perjanjian jual beli SPA dengan Success Style Sdn Berhad bagi mengambil alih lot tanah bernilai RM3.63 juta di Muar Johor. Pengambilalihan itu melibatkan tanah kosong seluas 1.2 hektar Jalan Bakri Muar. Pengambilalihan itu adalah bagi memenuhi aktiviti pengeluaran yang akan menjadi sebahagian daripada rancangan pengembangan perniagaan berterusan mereka. Naskon Berhad telah memperoleh kontrak bernilai RM108 juta untuk projek pembangunan komersial 37 tingkat. Syarikat pembinaan itu berkata surat anugerah LOA dianugerahkan oleh Exim Avenue Sdn Berhad kepada anak syarikatnya Naskon Builders Sdn Berhad. Hexstar Capital Berhad yang dahulunya dikenali sebagai Opcom Holdings Berhad berjaya menyelesaikan pengambilalihan 5.39 juta saham biasa yang mewakili 49% kepentingan equity dalam Transcript Ventures Sdn Berhad berharga RM98 juta. Pembelian itu akan dipenuhi menerusi gabungan saham dan tunai. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Dapatkan saluran yang hebat pada harga terbaik dengan pack entertainment kami. Performance ni adalah yang terbaik. Di sebalik topeng ini Adalah siapa? Buka! Stream drama bila-bila masa. Pengalaman kulinari untuk seisi keluarga. Incredible. Pengembaraan yang pasti mengujakan anak-anak. Well, we have been treated to a masterclass, really. Dan sukan yang membuatkan anda bersorak semahungnya. Ini yang kita mahukan. Segala hiburan untuk seisi keluarga ada di sini. WhatsApp Switch hari ini. Baik, kita akan teruskan untuk kongsikan antara beberapa data iaitu daripada World Economic Forum yang telah berkongsikan iaitu antara dapatan kajian mengenai risiko global yang dijangka pada tahun 2024. Dan kalau boleh saya perincikan daripada data ataupun laporan itu, mereka telah berkongsikan antara iaitu perincian yang menunjukkan apakah antara 10 risiko teratas yang dialami oleh beberapa negara, setiap negara dalam tempoh 2 tahun ataupun 5 tahun. Dan saya akan mulakan dalam tempoh 10 tahun untuk kita saksikan bagaimanakah 10 risiko teratas dalam tempoh 2 tahun untuk kita saksikan pada tahun 2024. Dan daripada risiko itu terbagi kepada beberapa kategori risiko iaitu adalah ekonomi, alam sekitar, geopolitik, masyarakat dan teknologi. Dan setiap warna yang anda saksikan di setiap kotak ini mewarnai setiap kategori risiko ini. Dan daripada 10 risiko teratas ini dalam tempoh 2 tahun, apa yang banyak orang bimbangkan, risau adalah disebabkan kita dapat saksikan risiko paling tinggi adalah risiko masyarakat. Di sini kita dapat saksikan mereka risau iaitu jurang antara penduduk dan rakyat iaitu semakin jauh di mana berlakunya polarisasi sosial dalam tempoh 2 tahun.
Selain itu, mereka juga kurang iaitu mendapat peluang ekonomi kebimbangan untuk mendapat peluang pekerjaan yang lebih baik, gaji yang lebih bermaruah, dan ketiga adalah penghijrahan tanpa rela, seperti contoh mereka terpaksa berhijrah daripada kampung halaman mereka untuk mencari peluang pekerjaan ataupun peluang kehidupan yang lebih baik. Dan kedua, kita dapat saksikan kategori risiko adalah daripada teknologi, di mana ramai juga bimbang dengan iaitu teknologi digital yang semakin berkembang dengan laju dan semakin kompleks. Mereka bimbang dan risau akan maklumat yang palsu dan salah, misinformation dan disinformation dengan iaitu perkembangan teknologi. Mereka juga bimbang dengan ketidakselamatan cyber, iaitu cyber insecurity dengan berlakunya peningkatan jenayah cyber, kurang keselamatan. Dan kita juga tidak ketinggalan iaitu dalam tempoh 2 tahun risiko yang terdiri daripada geopolitik juga ada terdapat dalam 10 risiko teratas ini, iaitu mereka bimbang akan konflik bersenjata antara negeri yang akan berlaku dalam tempoh 2 tahun ini. Dan ini adalah antara 10 risiko teratas yang dapat kita saksikan dalam tempoh 2 tahun. Dan untuk kita saksikan tempoh jangka panjang yang lebih jauh sikit dalam tempoh 10 tahun, dan ini adalah antara 10 risiko teratas yang kita dapat saksikan untuk risiko di peringkat global yang masih terbagi kepada 5 kategori risiko yang saya kongsikan tadi. Namun dalam masa 10 tahun, apa yang mereka lebih bimbang untuk long term, mereka lebih bimbang risiko ataupun gangguan ekonomi itu datang daripada ancaman alam sekitar, di mana kalau kita dapat saksikan warna hijau ini menunjukkan risikonya datang daripada ancaman alam sekitar. Mereka risaukan iaitu peristiwa cuaca ekstrim di peringkat global, iaitu dengan perubahan iklim yang melampau dan termasuk juga dengan sistem bumi, perubahan berlaku terlalu perubahan yang drastik, termasuk juga dengan kehilangan biodiversity dan keruntuhan ekosistem dan kekurangan sumber alam di negara. Dan kita dapat saksikan antara yang paling common, mereka juga risau akan pencemaran air, iaitu pencemaran bau udara dan pelbagai lagi. Dan selain itu, selain mereka membimbangkan terhadap risiko-risiko alam sekitar, mereka juga bimbang akan risiko teknologi, iaitu maklumat palsu dan salah dalam tempoh 10 tahun ini. Sekiranya kita punya cyber security kita tidak kukuh, maka akan berlaku lebih banyak iaitu maklumat yang salah dan palsu dalam kalangan rakyat, termasuk juga dengan kesang buruk teknologi AI, iaitu dunia AI. Apakah cabaran yang perlu kita kenal pasti agar kita dapat mengatasinya dengan segera dan efektif, dan mereka juga risaukan ketidakselamatan cyber. Dan antara 10 risiko teratas dalam tempoh 10 tahun kita dapat saksikan iaitu datang daripada risiko alam sekitar, risiko teknologi, risiko masyarakat, dan ini adalah antara 3 kategori risiko yang mereka bimbangkan dalam tempoh 10 tahun. Dan untuk memahami laporan WEF ini serta kesediaan Malaysia dalam menepani cabaran global ini, bersama kami menerusi Google Meet ketika ini adalah Arina Najwa Ahmad Said, merupakan pengarah Bau Grup Asia Malaysia. Saya nak ucapkan terima kasih Arina kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Reaksi awal Arina kepada laporan ini, mungkin ada banyak juga perbezaan ketara untuk tempoh 2 tahun hingga 10 tahun akan datang. Kalau kita saksikan dalam tempoh 2 tahun ni ada sikit kebimbangan terhadap risiko geopolitik, tapi dalam masa 10 tahun kita dapat lihat antara 10 risiko teratas tu kebimbangan geopolitik tak ada, lebih kepada alam sekitar. Bagaimanakah pandangan Arina? Pertamanya, memang apabila kita melihat risiko ini memang sangat membimbangkan, tetapi perkara-perkara ini bukan perkara baru, especially kalau kita lihat elemen krisis alam sekitar. Yang ini saintis dan pakar-pakar dah lama cakap yang kami sekarang dah berada dalam krisis alam sekitar, dan tindakan yang cepat harus diambil oleh negara-negara yang are biggest polluters in the world. Jadi ini adalah bukan benda yang baru. Jadi kalau kita lihat, walaupun ada beberapa risiko ekonomi dan juga masyarakat yang tidak dinampakkan dalam jangka masa 10 tahun, tetapi mereka semestinya ada hubungan. Kalau kita lihat, kalau dari segi kekurangan pekerjaan, kalau kita lihat inflasi, kalau kita lihat juga economic downturn, mereka semua ini, risiko ini semua adalah akan contribute kepada societal polarization. Kalau kami lihat, kalau krisis alam,
yang ini adalah satu faktor yang dah lama saintis dah cakap, kita harus kontrol penggunaan, kita harus kontrol production. Tetapi kalau kita lihat dari segi pandemik, impak pandemik dan juga impak konflik antara negara akan memberi impak kepada societal polarization dan juga involuntary migration, penghijrahan yang tidak rela. Jadi ini akan menjadi isu. Nak katakan geopolitik ni tidak akan muncul, nak kata tak juga, saya rasa masih akan ada, tetapi isu-isu alam sekitar ini akan mengambil prioriti yang lebih tinggi. Mungkin isu-isu geopolitik ini mungkin tidak akan menjadi satu masalah sebab mungkin rakyat pun akan menjadi desensitized oleh geopolitik. Seperti yang Arina kongsikan bahawa iaitu penganalisis pakar sudah lama menjangkakan iaitu mengenai risiko pencemaran dan finally kita dapat saksikan ia semakin meningkat isu-isu ini. Jadi antara isu perubahan cuaca yang ekstrim dan melampau ini, ia akan memberi kesan ataupun menjejaskan iaitu terhadap keselamatan makanan kita seperti pengeluaran komoditi, seperti sawit terjejas. Jadi bagaimanakah impak yang dapat kita saksikan daripada aspek ini? Untuk negara Malaysia, kalau kami lihat sektor pertanian akan be affected the most. Ia akan mungkin memberi impak yang lebih besar. Kalau kami lihat isu banjir masih menjadi isu yang lebih besar. Kami lihat di negara Malaysia juga cuaca semakin panas dan temperature akan semakin panas dan ini akan memberi impak kepada sektor pertanian. Kalau kita lihat kepada komoditi, ia juga akan memberi impak kepada pengeluaran kelapa sawit dan juga revenue kepada negara Malaysia. Dan kalau kita lihat dari security makanan juga, we have a very strong reliance on imports. Negara Malaysia ni masih mengimport makanan-makanan yang menjadi makanan yang tu staple untuk negara Malaysia. Kalau kami lihat nasi dan juga sayuran juga, semua ini akan diimport. Dan kalau kita ambil kira faktor geopolitik, ini akan memberi impak juga kepada makanan-makanan yang diimport ini. Especially kalau kami lihat juga kepada harga kos kehidupannya akan naik dan kos barangan juga akan naik. Jadi soalnya sekarang, apakah Malaysia yang patut buat? Malaysia patut pertamanya melihatkan kepada sektor pertanian yang boleh future proof kepada climate change dan juga melihatkan kepada komoditi makanan yang lebih protected against climate change. Itulah satu pertamanya. Yang keduanya, dan juga develop makanan-makanan locally dan mengurangkan dependensi kepada makanan-makanan yang diimport. Baik, banyak sedang dilancarkan dan diusahakan yang akan dilaksanakan pada tahun ini oleh kerajaan dan kita harus memastikan setiap inisiatif usaha ataupun intervensi ini menghasilkan iaitu it works, it's useful and it helps. Jadi bagaimana Malaysia perlu menempuh cabaran ini? Adakah dasar sedia ada seperti NETR meletakkan Malaysia di landasan yang tepat dalam mendepani isu kelestarian global? Kalau kami lihat NETR, ini hanya peralihan. It's not the final product, tetapi ada satu roadmap dan juga plan yang harus dibuatkan kerana ia melihat kepada penggunaan fossil fuel. Jadi Malaysia harus pergi kepada peralihan tenaga dan using cleaner energy. Sebab Malaysia masih, kami ada Petronas. Petronas juga merupakan satu source of revenue kepada negara. Jadi itu adalah satu isu juga yang Malaysia harus realign kerana mereka still masih rely on fossil fuels and it's a source of income for the country. Tetapi NETR adalah satu bahagian sahaja. Kami lihat pada bahagian yang lain, kalau dari segi penggunaan, ini juga harus dilihatkan kepada penggunaan electricity, penggunaan fossil fuels dan juga emisi karbon daripada syarikat-syarikat seperti syarikat oil and gas dan juga manufacturing. Pada masa ini Malaysia tidak ada framework untuk carbon trading ataupun carbon regulatory framework. Saya rasa YB Nik Nazmi ada katakan mereka akan membuat akta kelestarian alam atau akta climate change bill untuk lihat isu-isu ini, tetapi ini akan mengambil jangka masa yang panjang. Saya rasa itulah mungkin mempunyai satu kerangka yang lebih kuat kerana kita akan ada semua polisi-polisi ini, tetapi kalau tidak ada enforcement dan tidak ada punishment dan monitoring, susah juga untuk Malaysia mencapaikan atau mengurangkan impak krisis alam kepada rakyat Malaysia. Itu pertamanya. Keduanya,
kita harus melihat Malaysia, impak Malaysia kepada krisis alam secara global kecil. Tetapi kesan krisis alam kepada Malaysia sangat besar. Malaysia is a small country. We are a developing country. The biggest polluters are still negara-negara yang lebih besar seperti China, India dan juga Amerika Syarikat. Dan kami lebih vulnerable kepada impak environmental change daripada negara-negara ini, dan kita harus lebih resilient dan sebagai negara kecil to make sure impak itu dikurangkan. Nah, seperti yang Arina cakap, NETR ni adalah salah satu, banyak lagi komponen yang perlu kita teliti. Daripada laporan WEF 2024 yang menunjukkan antara 10 risiko teratas yang dibimbangkan di peringkat global, kebanyakannya dapat kita saksikan antara tempoh 2 tahun dan 10 tahun. Jadi, apakah downside risk yang perlu diberi perhatian? Sama ada faktor luaran ataupun dalaman? Pertamanya saya rasa kalau kedua-duanya semestinya, tetapi pertamanya saya rasa kalau kita kena lihat dan faktor dalaman adalah our own protection. Kami lihat apakah polisi negara dari segi protection against environmental damage. Kalau kita lihat banjir, kenaikan cuaca, temperature. Sekarang pun kalau kita lihat involuntary migration ni pun adalah juga mangsa-mangsa banjir, mangsa-mangsa alam, krisis alam ini. Mereka harus pindah ke negara lain. So what is our social protection ataupun perlindungan sosial kerajaan kepada rakyat-rakyat inilah yang akan affected daripada climate change. Keduanya, kalau kita lihat dari social protection, kehilangan pekerjaan, seperti kalau kita lihat sektor pertanian, kalau mereka yang tidak dapat masuk dalam sektor agriculture ini, perlukah mereka di-upskill dan move to different sectors. Ini juga adalah satu impak COVID. Kalau kita lihat sekarang jurang pekerjaan dan jurang gaji semakin besar, dia akan menjadi satu isu. So kalau kita lihat faktor dalaman, perlindungan sosial menjadi satu isu yang besar, dan juga keselamatan kepada rakyat juga yang menjadi mangsa kepada krisis alam. Faktor luar, saya rasa ini adalah lebih kepada enforcement dan juga polisi-polisi dasar seperti carbon framework dan carbon trading harus has to be worked on by the government. Kerana seperti saya katakan tadi, Malaysia ini negara kecil, so kita harus be prepared in terms of the impact of the environmental damages to the country. Baik, kita tahu risiko ini adalah lebih daripada 10 saja, tapi ini adalah antara 10 risiko teratas global yang perlu kita atasi dengan segera dan efektif agar kita dapat memastikan iaitu kesejahteraan ekonomi dan juga rakyat ini terus terjamin. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Arina Najwa Ahmad Said, merupakan pengarah bawah Grup Asia, dan semua perkongsian ini akan kami rangkumkan dalam astro.com dan semua platform digital Astro Awani. Investment Bank Research mengunjurkan pertumbuhan keuntungan bersih Apex Healthcare Berhad pada tahun kewangan 2024 mendatar berbanding tahun lalu. Firma penyelidikan itu berkata, hal demikian terutamanya disebabkan oleh sumbangan pendapatan lebih rendah daripada syarikat bersekutunya Straits Apex, iaitu sebuah perniagaan ortopedik selepas kumpulan itu melupuskan kepentingan efektifnya dalam syarikat tersebut kepada 16% daripada 40% pada Mei 2023. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Public Bank untuk menarik balik saman ke atas defendant termasuk Astaka Mekar Sdn Berhad, anak syarikat milik penuh Makmal yang sebelum ini dikenali sebagai Impiana Holtes Berhad. Selain Astaka Mekar, 3 lagi defendant dalam kes tersebut ialah Datas Padu Sdn Berhad, Impiana Sdn Berhad dan Datuk Sri Ismail Ed Farouk Abdullah. Kempen sambutan Tahun Melawat Perak 2024 terus mendapat kerjasama swasta apabila syarikat pengeluar minuman Chuan Sin Sdn Berhad CSSB memeterai kerjasama sebagai rakan kongsi strategik. CSSB menghilangkan air mineral dengan jenama Cactus, menjalin kerjasama dengan Tourism Perak melibatkan pelaburan berjumlah RM105 juta bagi membantu mempromosikan sambutan tersebut sekaligus melancarkan pembalut botol minuman eksklusif dengan memaparkan 11 ikon pelancongan negeri Perak. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com.
Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah berkenan merasmikan Menara Merdeka 118 di Kuala Lumpur pada Rabu malam. Turut berangkat ke majlis itu Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Keberangkatan tiba Sri Paduka Baginda berdua disambut Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Fadilah Yusof yang juga Menteri Peralihan Tenaga dan Daya Guna Awam serta pengerusi Kumpulan Permodalan Nasional Berhad PNB Raja Tan Sri Arsyad Raja Tun Uda. Menara Merdeka 118 itu dimiliki PNB melalui anak syarikat milik penuhnya PNB Merdeka Ventures Sdn Berhad. Menara canggih yang memiliki 118 tingkat dengan ketinggian 678.9 meter itu adalah yang kedua tertinggi di dunia selepas Burj Khalifa Dubai yang memiliki ketinggian 828 meter. Direka bentuk oleh Fender Katsalidis dari Melbourne, Australia, struktur itu termasuk puncak menara 40 tingkat iaitu setinggi 160.4 meter. Sebelum ini, Shanghai Tower dinamakan sebagai menara kedua tertinggi di dunia dengan ketinggian 632 meter. Perjalanan udara pada November 2023 mencecah 99% daripada paras 2019 dengan rantau Asia Pasifik mencatatkan prestasi tahun ke tahun paling kukuh apabila pemulihan berterusan. Ia berdasarkan laporan yang dikeluarkan Persatuan Pengangkutan Udara Antarabangsa IATA pada Rabu. IATA menjelaskan jumlah trafik udara diukur berdasarkan perolehan daripada kilometer yang dilalui oleh penumpang RPK meningkat 29.7% tahun ke tahun pada November 2023. Secara global, trafik kini berada pada 99.1% daripada paras November 2019. IATA memaklumkan trafik antarabangsa meningkat 26.4% tahun ke tahun pada November 2023 daripada angka November 2022 di samping mencapai 94.5% daripada tahap November 2019. Trafik domestik pula meningkat 34.8% tahun ke tahun dan 6.7% melebihi tahap November 2019 jelasnya. Rantau Asia Pasifik terus merekodkan prestasi tahun ke tahun yang paling kukuh melonjak 63.8% dengan semua wilayah menunjukkan peningkatan tahun ke tahun. Perjalanan antarabangsa kekal 5.5% di bawah paras pra-pandemik namun jurang itu semakin kecil. Pasaran domestik berada di atas paras pra-pandemik secara berterusan sejak April 2023. Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC menafikan telah menyiasat mana-mana pihak dalam industri padi dan beras negara berhubung hal berkait kartel beras. Suruhanjaya itu memberikan respon tersebut susulan laporan berita sebuah media yang mendakwa MyCC menyiasat kartel beras dengan memetik kenyataan Ketua Pengarah Kawal Selia Padi dan Beras KPB Datuk Azman Mahmud. MyCC dalam kenyataan itu berkata mereka setakat ini belum menerima sebarang maklumat daripada mana-mana pihak, terutama KPB yang merupakan agensi di bawah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM. Bagaimanapun, Suruhanjaya itu mengesahkan akan mengadakan pertemuan dengan KPB pada 19 Januari depan. MyCC dalam kenyataan itu menekankan telah menulis surat kepada KPB pada Oktober lalu menyatakan kesediaan untuk memahami dan membincangkan isu-isu berkaitan industri padi dan beras supaya dapat memberikan input termasuk sebarang kebimbangan berkaitan persaingan jika ada. Sehubungan itu, MyCC turut mengingatkan media berhati-hati sambil menambah KPB telah mengeluarkan kenyataan rasmi pada 4 Januari bahawa tiada isu persaingan berkaitan padi dan industri beras. Selepas bertindak ke atas 5 syarikat utama kerana membentuk kartel makanan ayam untuk menetapkan harga, pelbagai pihak melahirkan harapan supaya MyCC dapat menyiasat sektor lain yang didakwa turut dibelenggu kartel. Ini terutama berkait sektor padi dan beras yang sering dikaitkan dengan peranan kartel sehingga menekan para pesawah. Bagaimanapun, KPKM yang bertanggungjawab dalam sektor tersebut dalam kenyataan minggu lalu menafikan dakwaan kewujudan kartel atau mafia yang menentukan harga padi, beras dan benih padi di negara ini. KPKM menjelaskan industri padi dan beras negara dikawal selia oleh KPB melalui Akta Kawalan Padi dan Beras 1994 atau Akta 522 dan menerusi akta itu, Kementerian melaksanakan aktiviti kawal selia melalui pelesenan dan penguatkuasaan untuk memastikan industri padi dan beras berkembang secara sihat dan teratur.
Pengerusi Gabungan Pengilang-Pengilang Beras Malaysia, Marzuki Othman, sebelum ini dilaporkan mendakwa wujudnya kartel atau mafia padi yang dimonopoli 4 hingga 5 syarikat besar sejak sekian lama dan telah mencorak hala tuju industri padi negara sehingga tercetusnya isu benih padi yang berlarutan setiap musim serta masalah bekalan beras. Baik, seterusnya jumlah stok minyak sawit Malaysia menyusut 4.64% kepada 2.29 juta tan pada Disember daripada 2.40 juta tan pada November. Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB menerusi laporan prestasi industri terkininya bagi Disember 2023 berkata inventory minyak sawit mentah MSM berkurangan 9.43% kepada 1.20 juta tan bulan lepas daripada 1.32 juta tan pada November. Sementara itu, stok minyak sawit yang diproses meningkat sebanyak 1.23% kepada 1.09 juta tan pada Disember daripada 1.08 juta tan sebelum ini. Pengeluaran MSM susut 13.31% kepada 1.55 juta tan pada Disember daripada 1.79 juta tan pada bulan sebelumnya dan pengeluaran isi rong sawit turun 14% kepada 371,202 tan daripada 431,641 tan sebelumnya. MPOB berkata ekspor minyak sawit merosot 5.12% atau 72,021 tan kepada 1.33 juta tan pada Disember daripada 1.41 juta tan pada November dan ekspor elokimia susut 5.38% kepada 245,048 tan. Ekspor biodiesel berkurangan 0.76% kepada 17,834 tan pada Disember daripada 17,971 tan pada bulan sebelumnya. Manakala ekspor dedak isi rong sawit turun 33.77% kepada 178,436 tan bulan lepas, manakala ekspor minyak isi rong sawit jatuh 11.53% kepada 88,261 tan daripada 99,768 tan pada November. Import MSM berjumlah 11,103 tan pada Disember manakala jumlah import minyak sawit turun 7.87% kepada 36,573 tan berbanding 39,696 tan pada bulan sebelumnya. Astro memperkenalkan pakej kandungan sukan baharu khas untuk sektor perusahaan berasaskan makanan dan minuman F&B. Dikenali sebagai Biz One, pakej ini turut menawarkan pelbagai pilihan hiburan termasuk kandungan sukan yang lengkap. Menurut Ketua Pegawai Jualan dan Pemasaran Astro, Tai Kiam Leong, tinjauan dan kajian yang dilakukan oleh syarikat data dan penyelidik Kantar mendapati 95% pelanggan memilih untuk meluangkan masa di premis makanan sambil menonton televisyen. Justru Biz One diperkenalkan bertujuan untuk memperkasakan perniagaan F&B dengan pengalaman menonton kandungan Astro di premis perniagaan mereka. No, we're really excited to launch the Biz One from Astro as a game-changing product. I think for the first time ever, we'll be making all our most valuable and exciting content available in one simple pack. But the second thing that we're most excited about is this transparent, fair pricing model that we're introducing to the market. Tambahnya lagi, dengan Biz One, semua premis F&B kecil dan sederhana boleh memanfaatkan kandungan sukan Astro yang padat dalam meningkatkan mutu perniagaan mereka dan memperkasa pengalaman pelanggan. Pak Biz One baru mengandungi 15 saluran sukan, 25 saluran bukan sukan dan 8 saluran siaran percuma serta menawarkan harga yang telus berdasarkan jenis perniagaan dan kapasiti tempat duduk premis.
Banjir gelombang ketiga yang menenggelamkan sebahagian kawasan rantau panjang penghujung Disember lepas tidak melemahkan semangat peniaga di pekan bersepadan dengan Sungai Golok. Walaupun berdepan kerugian kerana sering kali dilanda banjir, peniaga di rantau panjang ini cekal menghadapi cabaran itu. Antaranya kedai coklat Haji Daud Group HDG yang terletak di Pekan Rantau Panjang yang turut terkesan dengan banjir. Aziawati atau panggilan Azi memaklumkan kedai coklat HDG merupakan satu-satunya kedai menjual coklat import bebas cukai di Kelantan. Dan untuk bulan 12 ni dah 3 siri banjir. 3 siri banjir pada awal bulan, tengah bulan dan baru-baru ni 25 hari bulan. HDG tidak ditenggelami sebab dia berada di ruang atas, di tingkat atas, tetapi menjejaskan kedatangan customer ke kedai dan juga turut menjejaskan online kita yang mana kita tak boleh nak post barang. Barang ada di kedai, kita staff tak boleh nak datang ke kedai, tak boleh nak packing barang, tak boleh nak post barang. Dan yang paling lama banjir adalah pada 25 hari bulan 12 sehingga 29 hari bulan 12 dan kita tutup kedai selama 5 hari. Bila 5 hari turut menjejaskan pendapatan HDG lah. Dan dalam masa yang sama untuk kita bangkit balik pada penghujung bulan 12 pada 31 hari bulan kita buka kedai. Untuk targeting kita 2024 kita menyasarkan lebih kurang 2 juta sales. 2 juta sales. Hampir 100 jenama coklat yang dijual termasuk Daim, Milka, Pepero dan coklat keluaran tempatan seperti Barrels, Alfredo dan banyak lagi. Dengan harga yang lebih murah berbanding pasaran luar, kedai coklat HDG mampu membuat jualan dalam talian kepada pelanggan di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak serta Thailand. Kalau di kedai ni, kita open kedai kita pukul 10 pagi sampai pukul 9 petang. Biasanya paling kurang 3 kali, pagi, tengah hari dan petang. Tapi ada juga staff kita, dia rajin, dia buat live malam. Sama ada dia datang ke kedai, buat live di kedai ataupun dia buat di rumah masing-masing. Sebab ada online ni, dia ada customer view. Sebabnya kita nak bagi orang kenal coklat tu, kita kena buat konten gitu. Konten bagaimana coklat ni asal-asal tiba di Malaysia, bagaimana Daim ni mula-mula famous dekat Malaysia, famous dekat Langkawi. Daim ni kalau kita sebut Langkawi, Daim. Kita sebut Daim, kita sebut Langkawi. Jadi kita permulaan tu kita buat. Dan lepas tu dalam masa yang sama kita juga buat konten perkenalkan coklat yang kita ada. Contoh Pepero dia berasal daripada Korea, Daim berasal daripada Sweden, Cadbury daripada mana, Snickers daripada mana, Toffee Luck daripada mana. Kita create story untuk jadikan konten kita. Aziz berkata HDG mempunyai 5 kaki tangan dengan 2 daripadanya ditugaskan untuk menguruskan hal berkaitan pemasaran. Pihaknya juga menambah nilai perkhidmatan dengan menerima tempahan membuat hamper atau gubahan coklat dari pelanggan atau untuk dijadikan hantaran sambutan hari jadi. Ternyata, walaupun kedai coklat HDG berada di luar Kota Baru dan sering terdedah dengan banjir kerana limpahan air Sungai Golok, ia tidak menjadi halangan untuk HDG menjalankan perniagaan dengan adanya media sosial, platform medium tanpa sempadan. Baik, kita akan teruskan bawakan perkembangan ringgit di mana ringgit meneruskan momentum positifnya untuk ditutup tinggi pada Rabu berbanding dolar Amerika Syarikat apabila lebih ramai pelabur kembali beralih kepada mata wang negara sedang pesat membangun berikutan isyarat bercampur-campur daripada ekonomi global, kata para peniaga. Pada 6 petang, ringgit meningkat kepada 4.6400 atau 6440 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada paras penutup pada 4.6405 pada Selasa. Dan untuk kita lihat bagaimanakah prestasi ringgit Malaysia setakat pagi ini, ia berada pada paras 4.638 dan ini adalah prestasi setakat 11 Januari 2024 yang dapat kita saksikan. Bagaimanakah pergerakan dalam tempoh seminggu iaitu bermula daripada 5 Januari hinggalah 11 Januari, kita dapat saksikan iaitu antara nilai yang tertinggi prestasi ringgit Malaysia pernah dicapai adalah berada pada paras 4.632. Namun kita dapat saksikan peningkatan apabila graf ini meningkat. Ia menunjukkan
dan ringgit semakin melemah ataupun merosot sehinggalah ia pernah mencapai pada paras lebih kurang 4.6540 dan ini adalah range ataupun pergerakan ringgit yang dapat kita saksikan dalam tempoh seminggu. Dan kita akan teruskan juga dengan prestasi lain iaitu FBM KLCI di mana FBM KLCI kita ditutup rendah pada Rabu sejajar dengan prestasi pasaran serantau yang kurang menggalakkan dipengaruhi oleh sentimen berhati-hati menjelang pengumuman data indeks harga pengguna IHP Amerika Syarikat semalam. Dan pada 5 petang FBM KLCI merosot 11.97 mata kepada 1486.86 daripada 1498.83 pada Selasa. Dan prestasi Bursa Malaysia yang dapat kita saksikan setakat jam 9.43 pagi ini, ia berada pada paras 1487.01 bersamaan 0.01%, peningkatan sebanyak 0.15%. Dan prestasi FBM KLCI kita dalam tempoh 5 hari daripada Jumaat sehinggalah hari Khamis, ia berada pada paras 1480 pada hari Jumaat dan kita dapat saksikan paras itu meningkat sehinggalah hari Isnin dan Selasa. Antara yang paras tertinggi dalam tempoh 5 hari prestasi Bursa Malaysia berada pada paras lebih kurang 1502.93 dan kita dapat saksikan penurunan daripada Selasa sehinggalah Khamis. Pada waktu pembukaan ia mencapai pada paras lebih kurang 1487.22 dan ini adalah perkembangan terkini mengenai Bursa Malaysia dan Ringgit Malaysia setakat 11 Januari 2023 dan teruskan bersama kami untuk dapatkan rangkuman informasi berita niaga pasaran saham dan juga prestasi perdagangan dari luar dan negara bersama rakan tugas Nabilah Khaleeda selepas ini. Pembukaan di Exchange TRX dan Taman Bandar TRX melengkapkan TRX sebagai nadi baru Kuala Lumpur. Tempat ni dijangka akan menjadi satu DVD baru di Kuala Lumpur. Ia penuh dengan pelbagai kemudahan moden dan semuanya berhubung. What stands out at Orm TRX, it is a total entertainment experience. Kenapa meriah di TRX? Sebab kita nak the international customer. Masanya ketabahan diuji. London Derby, kejayaan memihak kepada yang berani. Tekanan meningkat dengan kehadiran juara bertahan. Siapa yang lebih cekal saat Manchester United bertemu Spurs? Dalam persaingan ini, lahirnya wira. Premier League secara langsung di Astro. Welcome back to Niaga AWANI. I'm going to be continuing with the international updates, taking over from my colleague Nina Rozman. And as the world nears the midpoint of what was intended to be a transformative decade for development, the global economy is set to rack up a sorry record by the end of 2024, the slowest half-decade of GDP growth in 30 years, according to the World Bank's latest Global Economic Prospects report. Global growth is projected to slow for the third year in a row, from 2.6% last year to 2.4% in 2024, almost 3/4 of a percentage point below the average of 2010s. By one measure, the global economy is in a better place than it was a year ago. The risk of a global recession has receded, largely because of the strength of the US economy. But mounting geopolitical tensions could create fresh near-term hazards for the world economy. So global economy has been remarkably resilient despite a barrage of shocks. But the global slowdown continues. In fact, this will be a third year of global growth slowing. We will see growth around 2.4%. Last year it was 2.6%. And there are still a multitude of risks confronting the global economy. Drawing from the experience of 35 advanced economies and 69 developing economies over the past 70 years, the report offers the first global analysis of what it will take to generate a sustained investment boom, which is crucial especially for developing economies. This edition of the Global Economic Prospects report discusses the critical importance of investment booms. These are episodes we see
emerging developing economies register investment growth in per capita terms 4% on average over a 6-year period. So they are sustained and they are rapid growth episode when it comes to investment. They translate into much higher output growth, productivity growth, lower poverty, and of course they come with all types of macro and development benefits. The latest Global Economic Prospects report also identifies what 2/3 of developing countries, commodity exporters specifically, can do to avoid boom and bust cycles. The report finds that governments in these countries often adopt fiscal policies that intensify booms and busts. Federal Reserve Bank of New York President John Williams said Wednesday that it's still too soon to call for rate cuts as the central bank still has some distance to go on getting inflation back to its 2% target. The policymaker also said that banking sector liquidity levels do not signal any near-term need for the Fed to stop the contraction of its balance sheet, a process which has complemented rate hikes aimed at bringing inflation back to 2%. The official said the economic outlook remains highly uncertain and said decisions about monetary policy will be made meeting by meeting based on the totality of the incoming data, the evolving outlook and the balance of risk. At the December gathering, officials maintained their overnight rate target at between 5.25% and 5.5% while penciling in several rate cuts for this year amid expectations that softening inflation pressures would continue to ease back toward the 2% target. The meeting drove markets to price in a possible rate cut by March, a view investors still hold, even as a number of central bankers have argued over recent weeks that it's too soon to say when a rate cut might happen. The New York Fed president reiterated his view that over time, monetary policy will need to bring rates down to track declining inflation because keeping them in place in such an environment would create a rise in monetary policy restraint. Global stock indices rose as US 10-year Treasury yields edged up on Wednesday as investors looked ahead to a US consumer price report for possible clues on when the Federal Reserve could begin cutting interest rates. Late in the day, the US Securities and Exchange Commission approved the first US-listed exchange-traded funds or ETFs to track Bitcoin. And Bitcoin has gained sharply in recent months on the expectation ETFs for the asset would be approved. Investors are gearing up for the December Consumer Price Index report due on Thursday. It is expected to show that headline inflation rose 0.2% in the month and by 3.2% on an annual basis. Investors are also anxious to see US company quarterly results, which begin with reports for some of the big US banks on Friday. And the Dow Jones Industrial Average rose 170.57 points or 0.45%. The S&P 500 gained 26.95 points or 0.57%, and the Nasdaq Composite added 111.94 points or 0.75%. The Pan-European Stocks 600 Index lost 0.18% and MSCI's gauge of stocks across the globe gained 0.37%. And now let's take a deep dive into the US market, and we start with one of the biggest sector within the S&P 500, which is the technology under the software of infrastructure. And we will start with the first and the biggest under the same sector, which is Microsoft. As you can see, the color is green here, which it shows that it was up by 1.86%, and it stood at the level of 382.77 points. And the recent updates on Microsoft is a recent dip in Apple stock over worries about iPhone sales has left the Silicon Valley tech heavyweight in danger of being overtaken by Microsoft as the world's most valuable company. And fresh worries about smartphone demand have pushed Apple's shares down to 4% so far in 2024 after rallying 48% last year. And Microsoft is up about 2% year to date after surging 57% in last year, 2023. And Apple dipped 0.4% on Wednesday
Wednesday, while Microsoft added that 1.6%, further eroding the iPhone maker's lead. And Apple's stock market value is now at $2.866 trillion compared to Microsoft $2.837 per year. And also, I can share the latest updates on Apple stock shares. It stood at the level of 0.57% of increase and stood at the level of 1.6.19. And the latest update on Apple is that it shows that Microsoft has briefly taken the lead over Apple as the most valuable company most recently in 2021 when concerns about the supply chain shortages related to the COVID-19 pandemic hit the iPhone maker's stock price. And both tech stocks look relatively in terms of price to their expected earnings, a common method of valuing publicly listed companies. And moving on to Google, it shows a color of green and shows it was up by 0.87% and stood at the level of 143.8 points. And the latest update on Google is that Alphabet's Google went before a federal jury in Boston on Tuesday to argue against a computer scientist's claims that it should pay his company $1.67 billion for infringing patents that allegedly cover the processes used to power artificial intelligence technology in Google products. A lawyer for Singular Computing, founded by Massachusetts-based computer scientist Joseph Bates, told jurors that Google copied Bates' technology after repeatedly meeting with him to discuss his ideas to solve problems central to developing AI. And the lawyer Carrie Timber said that after Bates shared his computer processing innovations with Google from 2010 to 2014, the tech giant, unbeknownst to him, copied his patented technology rather than licensing it to develop its own AI supporting chips. And Carrie also said that Bates' innovations were built into Google's tensor processing units used to support AI features in Google Search, Gmail, Google Translate, and also Google Services. And that's on Google under the sector of communication services. Moving on, we're going to go under the consumer cyclical or under the internet retail. Amazon, it shows green color as well, and it was up by 1.56% and stood at the level of 0.73. And Amazon will lay off several hundred employees in its streaming and studio operations, it said in an internal note on Wednesday, as companies extend their massive job cuts over the past 2 years in 2024. And the staff facing exit at Prime Video and Amazon MGM Studios in the Americas will be informed on Wednesday and in most other regions by the end of the week. The online retail behemoth last year cut more than 27,000 jobs as part of a wave of US tech layoffs after the industry hired heavily during the pandemic. And the company has spent aggressively in recent years to bolster its media business, including $8.5 billion deal for MGM and around $465 million on the first season of The Lord of the Rings, The Rings of Power on the Prime Video in 2022. It is also set to roll out ads on Prime Video as well as denote Netflix and also Walt Disney. All right, that's on Google. I'm going to move on the last one, which is Meta. Meta was up by 3.65% and stood at the level of 370.47. And the same goes to other, Nvidia was also up by 2.28% and stood at the level of 543.50. And same goes to other sectors as well, which was mostly shows the color of green, which is a good impact to all the investors. And that's all the US markets under the sector of S&P 500. All right, moving on, joblessness and the jobs gap have both fallen below pre-pandemic levels, but global internet shows that unemployment will rise in 2024 and growing inequalities and stagnant productivity are causes for concern, according to the ILO's World Employment and Social Outlook Trends 2024 report. And labour markets have shown surprising resilience despite deteriorating economic conditions, but the recovery from the pandemic remains uneven as new vulnerabilities and multiple crises are eroding prospect from greater social justice, according to a new International Labour Organization ILO report. We talk about colleagues that are working yet not able to lift themselves
out of poverty, particularly with this inflationary economy that may even worsen their situation. So it's important to ensure that they get that living wage, which will allow them to raise and lift themselves up out of poverty so that we can expect a better social justice. We already know that in the post-COVID environment, the people going back to work, that in the women workers, they have gone more on the informal sector than the formal economy, which in itself has a direct impact on the quality of the job. But the report is again demonstrating that we have not been able to narrow the gap on the basis of gender, and as well as that the youth. So we need to continue in the various programs, of course, that the countries adapt to their own situation to incentivize or to lift the challenge that the women are facing in getting back to the labor market, as well as opportunity created for the youngsters. The low pay and precarity in certain professions has been driving a lower amount of work that people are engaged in and leaving some vacancies open and contributing to elevated unemployment rates. This is particularly pronounced in a number of sectors, for example, in transportation, truck drivers, cleaners, hotel and food services workers, warehouse workers, and the like. And so one of the important considerations for countries that wish to try to improve performance in their labor markets, to reduce the jobs gap, to bring more people who would like work but have not been able to find it, is to address low pay and poor working conditions in this regard. We see in countries like the United States a historic underinvestment in active labor market policies, which is to say skilling as well as employment services and income support during that period. And all of these things, the low pay, precarity, health issues, aging population, and particularly underinvestment in skills in a very dynamic and changing economic environment are some of the most salient issues that will persist and arguably potentially even grow larger in the U.S. and a number of other high-income countries. All right, we're going to continue with the topic of agricultural, where the population in Southeast Asia is estimated to grow by 12% from 670 million in 2020 to 750 million by 2035. And this population surge and climate volatility are expected to drive a 40% increase in food demand by 2050. And limited agricultural resources, widespread land degradation, and diminishing arable land caused by urbanization and industrialization in the region pose a threat to food production. And effective technology is essential for farmers to grow more with less arable land. So to discuss further on this topic, joining me in the studio this morning is Chor Chi Ho. On the most right is Chief Executive Officer of Carbotech, and right beside me is Professor Dr. Suraya Abdul Rashid, the Chief Scientist of Carbotech. Thank you for joining me this morning in the studio. All right, so I heard about Carbotech's plan to expand its presence across the Southeast Asia, which in a way has exciting plan to help to solve the global food security challenges, and which it shows that about 30% do not have a food security globally. And maybe you can explain a little bit more on that. Yep. So based on our interaction with Southeast Asian farmers, we noted that they are facing some challenges due to the climate crisis. And climate crisis is real. It's really raiding the fields of all these smallholder farmers especially. So for example, El Nino causes the plant to experience heat stress, while prolonged monsoon season causes insufficient sunlight to the farmers or to the crops. So all this contributed to low crop production, especially during all these climatic challenges. And what Carbotech does here, it's using our technology to help farmers and to help their food crops to capture more light energy, even during all this monsoon season or during the El Nino season, in a way to help them to help these food crops to enhance the photosynthesis process. Yeah. So, and with that, the plant will grow healthier and higher crop productivity for all these farmers.
I see. Okay. But we do know and we can note that technology, I mean, in terms of agriculture itself, it has various types of plants and also, that's how we say the agriculture itself has many types of agriculture. So how does Carbotech tailor to different types of crops to increase the global food security? So our core technology is all about the photosynthesis enhancement. And across different types of food crops, we will recommend different dosage depending on the challenges faced by the farmers. So not only dosage, even the recommendation in terms of the spraying frequency will be different across different crops and different climatic environment. So that's how we tailor according to the exact issues or challenges faced by all these smallholder farmers. But how does Carbotech's technology differ from other brands' technology, and how does Carbotech specifically cater to this sustainability and also environmentally safe for the global? Right. So our product is a new class of agricultural input. It is not fertilizer, nor is it pesticide. It is photosynthesis enhancer. And for the time being, Carbotech is the only company who have this sort of technology. So we help sustainability in the sense that using our product, the farmers will be able to optimize their other agricultural inputs, such as fertilizers and pesticides, because the plant, through the photosynthesis enhancement, will be able to uptake nutrients more effectively, will be able to grow more healthier, and therefore prevent attacks from pests and disease. So we can help farmers to avoid over-fertilizing, and because all of these issues will cause environmental problems. So we see that using our technology will help the agricultural industry in terms of sustainability. What types of formulation that you use in the pesticides that is safe for the environment? Right. So ours is not pesticide. This photosynthesis enhancer, yes, is actually tiny fragments of carbon made from agricultural waste, and they have properties very similar to chlorophyll in the sense that they are able to absorb the light from sunlight and convert it into light which is needed for photosynthesis. So in essence, the plant experiences enhanced absorption of light to boost photosynthesis, and this in turn leads to better growth and eventually higher crop yields. So technically, how does it can actually mimic the organic chlorophyll that we see in plants? Not actually see, but we know it's organically. But how do you mimic that? Yeah, so our product is applied as a foliar spray. It absorbs into the structure of the leaf, and because they have properties similar to chlorophyll, if I may use the term photoluminescent, this means that they are able to absorb UV light from the sun and convert it into a spectrum of light which is required specifically by the chlorophyll to produce photosynthesis. All right, Chiho, do you have a specific example or perhaps a case study that shows the effectivity of this technology that produced by Carbotech? Yeah, so in the last year, we have completed 2 commercial trials in Sungai Besar, Selangor with one of the collaborator Aerodyne Group using their drone to spray onto these smallholder farmer paddy fields. And we have recorded the improvement of 30 to 60% rice yield improvement, and that's actually very remarkable for us. And now we are even working on larger scale validation in Malaysia as well as in Indonesia. That's good. How do you plan, that's only the Southeast Asia region, but do you have any plan to further perhaps globally? So we strongly believe with working closely with local partners. So even in the other countries, for example, like Zambia, the Philippines, or even in the US or UK, we are actively looking for local partners to work with us to validate our technology in their climatic situation.
All right, Professor, maybe you can share a little bit more on the challenges that Carbotech face when it comes to enhancing the agri-tech industry sustainably in Malaysia. Right. So our technology is a new class of agriculture input, a photosynthesis enhancer. So this most challenge is educating the farmers about what it is, how it helps, because our technology, if farmers use it, it not only can help their crops grow better and on the long run more sustainable, but actually we want to educate the farmers that they could be contributing as well to climate action, because through enhanced photosynthesis, more carbon dioxide is being absorbed, removing this greenhouse gas from the atmosphere. So this is something that we want to educate our agricultural partners, and we hope that we will be able to do so. Yes, yes. How do you plan to navigate all these challenges? Maybe how do you plan to educate the farmers? Because I know there are a lot of farmers out there, and also it's not easy. You can't just go to them and approach them, you know, just, hi, I want to educate you like that. So what are the strategies? Yes. So Alhamdulillah, through meeting with our distributors, basically, when we are introduced to farmers through this third party, then there's more acceptance towards us. Rather than just say, hello, we are Carbotech and we have this technology, that's a bit more difficult. But we found that this route of going through the third person, somebody who is trusted by the community, then that really helps them to introduce us to the farmers. And even Chiho, he has gone to Indonesia, and through our friends and collaborators there as well, we were able to communicate with the local farmers there. Yeah? Yes, yes. So I would say a lot of farmers, they are looking for new technologies and new development in the agriculture sector to help them to improve their crop yield. But in their experiences, they have been cheated by some of the agricultural players by promising them like great yield using this sort of inputs, but they didn't see the exact expected outcome. So our collaboration with them, it's more like through a validation trial to prove to them the effectiveness of our product before selling them our product. So that's our approach. And we really work closely with the local partners, because we believe that all these local community leaders, they are influential in their own communities and they are trusted by the local farmers. So by leveraging our relationship with these local community leaders, we are able to scale our impact faster. Amazing. And another challenges that we can look at is the how we can tackle the conventional approaches to farming. So maybe you can share a little bit more insights on how you can shift from conventional maybe to, how do I say, more technological in this era. So our product, photosynthesis enhancer, can be sprayed manually using the knapsack, or can be sprayed using drone. So we are also in our journey in educating smallholder farmers. By using drone, you can have more precise dosage to be sprayed onto the field or onto the plantation. But I would say all these changes will come step by step or slowly. So now it's like the stage that we are seeding this awareness among them to let them know that besides spraying by manual, you do have other options that is more effective and more efficient. So it's still through a lot of educational engagement sessions that we are going to kickstart. And through all this, I would term it as educational outreach program, we are able to impart more knowledge and more new insights to all these farmers slowly. All right, thank you, Chiho. All right, for Professor, with the new funding, Carbotech plans to invest in strengthening research and development, or R&D, that we can enhance the agricultural sector. So what are the specific areas or advancement in R&D that you're looking at? So basically our initial patent was from UPM, and Carbotech is licensing the technology from University Putra Malaysia. So moving forward, we will be protecting the technology for a wider region outside Malaysia. And apart from that, we are
I would say for now we have a head start because we are the only players at the moment with photosynthesis enhancement technology. So we are already collecting a lot of data, and this data will be used to further develop our capabilities in terms of artificial intelligence and other digital platforms to improve the agriculture in terms of precision farming. So that's the direction of where the R&D is heading. All right, for Chiho, maybe you can share on your outlook. How do you see the agricultural sector, especially when it comes to photosynthesis technology advancement, and perhaps this year or the first quarter and also years to come? So we all know that food security, it's really the issue that we really want to solve as a nation and also as part of the world. And for Carbotech, we would like to start strengthening our foothold here in Malaysia by having more presence and reaching out to a lot more smallholder farmers in Malaysia. And of course, through our collaborators and partners in Indonesia, we are looking forward to work with a lot more farmers in Indonesia because Indonesia is well known for their massive agricultural industry. So for these few months and even for this year, we are focusing the Malaysia market and also the Indonesian market before we go to other countries in Southeast Asia. And very thankfully, we got the support from Khazanah through Tanah Impact, and we are now utilizing the grant from Khazanah to scale our impact in Malaysia, helping more smallholder farmers to improve their crop productivity through our photosynthesis enhancement. Great, fantastic. Maybe a thing or two from Professor? Yeah, I'd just like to say thank you very much. We have had a lot of support from the Ministry of Science, Technology and Innovation, from the university especially for supporting my journey. And of course, I'm so glad to have my partner Chiho, who is helping me scale and bring the technology from the lab in the university to the market. All right, thank you so much. That was Chiho, the Chief Executive Officer of Carbotech, and as well as Dr. Soraya Abdul Rashid, the Chief Scientist of Carbotech. And of course, we want to solve the global food security challenge through this photosynthesis advancement technology from Carbotech. And you can find the full discussion on our website, astroni.com, and all of our digital platforms. My name is Nabilah Khaleeda. Thank you for watching.